kita. Betul, saya pernah dia seorang ni saya dapat dia monster stokis yang ambil stok 800 pieces. Rupanya dia yang main harga, dia sendiri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nia Shakira. Saya adalah pengasas kepada produk brand nama Rohina. Okey, Rohina tu pada permulaannya hanyalah joke satu gurauan antara saya dengan suami saya. Suami saya bernama Rahim. Biasanya nama yang saya selalu panggil adalah Rohin. Apa kata kalau Rohin jadi Rohina? Kawan-kawan mula panggil Rohin, Rohina. Orang tegur, Rohina, Rohina. So dia dikenali dengan nama Rohina. Waktu tu kenapa terfikir nama Rohina? Sebab nama tu pelik. Untuk dapatkan kualiti maskara yang terbaik, saya cuba sampel tu, saya cuba sampel ni. So bulu mata tercabut. So saya banyak hadapi masalah masa tu macam tu semasa saya test maskara untuk keluarkan brand sendiri. Okey, so saya pun cakap abanglah jadi model. Saya cakap kat suami saya, abanglah jadi model. So lepas tu masa kita nak buat nama Rohina tu, kita tanya ustaz, Rohina ni ada maksud tak? Kemudian ustaz bagi tahu Rohina tu adalah dalam bahasa Arab bermaksud roh. Roh ataupun jiwa. Okey, Rohina bermaksud jiwa saya. Okey, so saya keluarkan nama Rohina tu yang bermaksud jiwa saya dengan harapan semoga ia dekat di hati pengguna gitu. Saya mula ceburi diri dalam bidang bisnes pada tahun 2013. Masa tu jadi dropship je. Saya jual tudung. Kejap trend tu, trend ni. So sampailah satu masa tu saya tak tahu dah nak jual tudung yang macam mana sebab terlalu banyak lambakan tudung. Lepas tu tahun 2015 saya mula jual barang kosmetik. Sebab saya menjual banyak sangat produk sejak 2015, 16, 17 sampailah tahun 2018 saya masuk sistem agent stokis under brand lain. 2019 ada berlaku beberapa isu dengan brand lain tu sehinggalah saya buat keputusan untuk wujudkan brand sendiri dan cipta satu sistem harga supaya boleh orang grow. Macam tu. Sebab saya bisnes lama, saya bermasalah pada harga. Okey, jadi saya ambil pengalaman yang dulu untuk buat Rohina ni yang mula-mula saya pegang adalah sistem harga. Kita buat satu sistem harga di mana jika leader tu dia ada stokis di bawah dia, dia ada wang yang cukup untuk buka kedai, untuk ada staff. Kalau orang Kelantan panggil, dia panggil tak cekik darah. Okay, maksudnya tak menjerut. Ada sistem harga di mana leader dia bagi stok kepada stokis dia hanya dapat untung 20 sen. So katakanlah dia bagi stok kepada stokis dia 500 pieces. 500 pieces darab dengan 20 sen baru 100. So kalau 100, kalau katakanlah leader boleh jual 1000 pieces sahaja sebulan. So baru dapat untung 200. Macam mana dia nak ada butik? Macam mana leader tu nak grow? Macam mana kalau leader tak grow, founder pun tak grow lah. So kita cipta sistem harga yang bagus untuk team. Dulu kita bisnes sebab kita nak kaya seorang-seorang. Dan saya fikir saya bisnes waktu tu semata-mata untuk bayar komitmen. Masa tu kita tak fikir tentang orang lain. Kita fikir kita je. Saya tidak bersilaturahim. Kawan-kawan datang dekat kedai, saya menyorok kat belakang tau. Saya menyorok, saya macam malas nak jumpa kawan-kawan masa ni. Rasa macam diorang datang nak menumpang. Sampai satu tahap, bila saya jatuh, memang kita tak ada siapa-siapa. Selepas itu, saya mula lagi sekali bisnes saya dengan produk orang lain tu. Okey, saya bawa produk dia macam produk saya sendiri. Sebab itulah jadi isu. Sebab saya buat produk dia macam produk saya sendiri. Okey, so ada yang fitnah macam-macam lah. So masa tu saya dah ubah niat. Saya nak bisnes sebab saya nak kaya bersama. Saya nak bersama tim. Saya dah tak nak jalan seorang-seorang. Saya dah tak nak buat bisnes seorang-seorang. Saya dah penat. Okey, so bila saya berjalan dengan tim, itulah rahsianya kenapa Rohina cepat grow. Okey, yang masalah utama yang saya hadapi masa tu adalah ada orang buat fake produk saya. Jadi untuk membuatkan bisnes kita ni long term, kita kena jagalah ejen dan stokis kita. QR code yang Pektika janjikan
yang Pektika bagi memenuhi semua yang saya nak, sebab dia ada sistem yang kita boleh cek siapa yang main harga produk kita, adakah produk kita di fake kan. Ejen stokis Rohina ada 8,000 orang. Dalam 8,000 orang bukan semua amanah. Okey. Okey, bukan Betul. semua menjaga harga produk saya. Okey, jadi sistem Pektika ni dia ada flow di mana jika leader kita, saya bagi stok kepada leader bagi stok kepada under dia bagi stok kepada under dia yang lain, dan kalau yang lain tu main harga, HQ boleh check siapa. So itu yang saya suka. Kalau satu brand ni dia main sistem agent stokis, memang saya sangat suggest, sebab kita boleh tahu siapa yang main harga. Sebab kita tak boleh percaya semua agent stokis kita. Betul, saya pernah dia seorang ni saya dapat dia monster stokis yang ambil stok 800 pieces. Rupanya dia yang main harga, dia sendiri. Padahal dia tu level yang dah tinggi. Okay, so betul lah, kita memang tak boleh percaya semua orang. So sebab tu sistem ni banyak membantu saya. Pektika dikenalkan oleh kawan saya. Dia bagi nombor Jenny, call Jenny, dan Jenny terus datang. Jenny punya explanation tu memang sangat memenuhi apa yang saya nak. Sebab bila saya cakap kalau dia ni main harga, dia goreng sebakut, Jenny kata tak apa, kita ada jalan selamat yang lain. Gitu jalan selamat. Kita ada jalan selamat yang lain. Oh okey, semua memenuhi apa yang saya nak. So sebab tu saya dah, harganya tak mahal, of course. Itu yang kita suka. So saya teruslah bagi tahu Jenny saya nak. Yang sebelum ni kita takut nak keluarkan banyak stok. Ejen kita ramai tapi kita tak takut sangat nak keluarkan. Contoh bulan ni permintaan 50,000 pieces, kita nak keluarkan 10,000 je sebab kita nak jaga pasaran. Selepas wujudnya sistem dengan Pektika ni, saya berani. Bulan 1 tu dah keluar 50,000 pieces. Bulan kedua dah keluar 55,000 pieces, macam tu lah. Sebab semua kita boleh check kan dalam sistem tu. Terima kasih sebab sudi jemput saya. Terima kasih sebab interview yang menyeronokkan. Thank you. Okay.